Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Kembali lagi ke channel Papa DIY. Okay, satu channel untuk kita DIY sendiri kereta kancil kita. Itu part-part yang bermasalah. InsyaAllah kita boleh tukar sendiri, yang pastinya menjimatkan. Okay, hanya perlu beli barang di spare part. Okay, hari ini kita akan DIY cara untuk tukar brake pad depannya. Okay, sebenarnya brake pad ni saya baru tukar, tetapi terlupa nak buat video. So hari ni kita akan buat video lah. Ok, untuk tukar brake pad ni agak mudah, memang mudah. Ok, tak perlu tool yang spesifik, hanya screwdriver dan buka tayar. Ok, dan kita akan congkir nanti. Ok, step pertama untuk tanggalkan, kita perlu tanggalkan spring. Macam ada dua spring ni. Okay, ni satu, ni dua. Okay, so first sekali kita akan tanggalkan spring ni lah. Just cabut saja. Okay, kita tengok ada lubang dekat sini. Okay, dia akan duduk dalam ni lah. So kita cabut, dan di atas ni pun sama, cabut, kita cabut, dan dia ada lubang juga. Okay, step yang kedua kita akan tanggalkan ni besi ni. Okay, tu ni spring ni kita tekan. Okay, dan sebenarnya kita tanggalkan, mudah, sangat mudah. Lepas tu kita keluarkan spring ni dan kita tanggalkan yang atas pula. Sangat mudah. Okay, dan seterusnya kita akan cabut brake pad. Okay, kita akan cabut brake pad. Okay, sekiranya susah nak keluarkan, kita kena congkir sikit, congkir ke dalam, screwdriver, congkir ke dalam. Pastikan tekan kita punya piston brake ni masuk ke dalam balik. So kita tolak. Ok, kita tarik. So tekan lagi. Pastikan pam masuk ke dalam. Kita cuba tarik. Okay, dah keluar satu ya. Okay, so untuk keluarkan 10 lagi, kita kena cungkir lagi. Dan kita tarik keluar. Okay, dah keluar Okay, kat sini disk ni bermasalah, tidak rata. Kalau tengok saya baru tukar lebih kurang sebulan, tengok dia makan tak sama. Okay, nanti kalau kita boleh skim ataupun kita boleh tukar disk baru lah. Okay, lepas tu kita akan masukkan semula brake pad. Dan kita akan masukkan sebelah lagi, congkir.
Okey, itu saja. Sangat mudah. Okey. Selanjutnya kita akan pasang semula semula besi tadi Okey, sebelum pasang kita gosok sikit dengan getah pasir ataupun masuk daripada kita spray WD-40 dan kita gosok sikit dengan getah pasir. Okey, kita masukkan macam biasa. Okey, masukkan dan pastikan lubang ni. Okey, itu kita masukkan spring nanti. Okey, lepas tu kita akan masuk balik spring yang ni terlebih dahulu. Okey, spring ni terlebih dahulu Caranya masukkan saja di sini. Dan ni pasang kedudukan ni di sini. Okey. Sini. Lepas tu kita tekan di ujung ni untuk kita akan masukkan besi yang satu lagi. Okey, dan kita masukkan. Dan okey. Dan untuk yang terakhir, kita masukkan besi spring ni. Okey, untuk untuk dia masuk ke dalam ataupun tidak, kalau kita tak mau dia tertanggal, kita kepakkan sedikit spring ni masuk ke dalam. Okey, dah. Dan terakhir kita masukkan semula spring ni ke dalam lubang dia bahagian bawah dan juga di bahagian atas. Okey, masukkan, kita tekan. Okey, siap. Okey. So itu saja cara yang mudah untuk tukar brake pad. Okey, jumpa lagi di lain waktu. Sekiranya tuan-tuan rasa video ini bermanfaat, sila share, subscribe untuk update video-video terbaru. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.